Hai, Assalamualaikum. Apa khabar kawan-kawan semua yang dalam PKP tu? Jadi hari ini menu yang akan nak masak ialah masak lemak ketam bersama dengan kacang buncis. Okey, bahan-bahan yang kita perlukan: ketam, kacang buncis, semangkuk santan. Ini kita ambil ciri api yang berada di perkarangan rumah je. Nampak tak akak menggunakan ciri api yang berwarna purple ni? Ha, kalau kata PKP sekarang ni susah nak keluar kan? Kita tanam sendiri kat ciri api ni, boleh kita gunakan serai, bawang, itu sahaja. Bahan yang kita gunakan ni kita tak payah blender, kita cuma tumbuk-tumbuk sahaja, lebam-lebam tu je, tak payah nak sampai hancur kan. Bawang, dalam 2.5 biji cukup kot kan. Kemudian kita nak tumbuk juga cili padi ni yang berwarna purple ni. Tak payah pedas sangat, nanti ramai yang nak makan tak perlu nak makan pula, nanti campur sikit dengan cili hijau. Okey, banyak tu pun cukup. Serai ni yang dah kita petik. Bahan-bahan ni kita nak tumbuk. Cili api tu je kita nak tumbuk. Ni lah dikatakan lebam-lebam, kita tumbuk lebam-lebam aja, tak payah tumbuk sampai lumat. Okey, sekarang kita masukkan bahan-bahan ni semua dalam ni. Masakan ni ada dua cara. Satu tu kadang-kadang kita tumis bahan-bahan ni tadi. Hari ni kita tak perlu untuk tumis. Kita masukkan bahan-bahan ni dulu. Masukkan semua bahan-bahan ni. Ni tadi santan pekat, kita bahagikan dua. Bahagikan dua gitu. Okey, kita simpan setengah daripada santan pekat ni untuk bila last sekali nanti kita nak masukkan ke dalam masakan kita. Okey, kita tambahkan air. Tambahkan air sikit. Kita masak bahan-bahan ni dulu. Tak lupa juga kita bubuh sedikit kunyit. Kita kacau. Tunggu dia macam mendidih sikit je, baru kita masukkan ketam. Kita masakkan dulu bahan-bahan seperti bawang, cili, serai. Biar dia keluar dulu air serai ni apa semua, baru kita masukkan ketam. Sebab ketam tu kita masak sekejap je. Kalau benda-benda ni macam tak keluar lagi dia punya perasa tu, tak adalah rasa sedap tu. Okey, bahan tu dah macam mendidih dah kan? Kita masukkan ketam. Thank you.
aku rasa ni sikit je lah. Kan tak banyak pun. Kemudian kita masukkan kacang buncis. Hari ni akak menggunakan kacang buncis. Sekejap bagi kacang buncis dengan ketam untuk masak. Okey, dia dah tengok kacang dia kena berubah wajah. Tunggu sikit lagi, ketam kita pun belum kemerah-merahan lagi. Maksudnya tu air dia belum keluar lagi. Kita tunggu sekejap lagi. Kita nak masukkan santan pekat. Okey, kita masukkan santan pekat. Kacau sikit. Jangan lama-lama sangat, nanti pecah minyak tak sedap kan. Okey. Okay, masakkan kita ketam masak lemak ketam bersama kacang buncis kita. Telah pun siap. Okey, betul. Dah siap. Mari kita hidangkan. Okay. Tak lama pun kita nak siapkan masak lemak ketam bersama kacang buncis kita. Dalam setengah jam pun dah siap. Jadi kepada yang menonton video ini, jangan lupa komen, share dan subscribe. Terima kasih.